Najib menegaskan perkara ini memerlukan satu perubahan. Ia bukan sahaja dalam budaya organisasi tetapi juga pemikiran. Our local chengal tree, like California's redwoods, may take centuries to reach its humongous size, but it can be felled in less than few hours by an unscrupulous timber contractor with a chainsaw. Menurut Najib, isu alam sekitar dan kesihatan juga perlu dijadikan keutamaan dalam pelan pembangunan negara. Prinsip sama turut terpakai dalam dasar-dasar serantau dan global. Until we understand instinctively that sacrificing such resources for short-term monetary benefit but undermining our long-term interests, we cannot hope to achieve truly sustainable development. Najib berkata demikian ketika berucap merasmikan mesyuarat forum serantau ketiga menteri-menteri alam sekitar dan kesihatan negara Asia Tenggara dan Asia Timur. Dalam ucapannya itu, beliau turut menggariskan 6 langkah meletakkan kesihatan persekitaran dalam pelan pembangunan. Forum berkenaan turut dihadiri Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri G. Palanivel serta Pengarah Serantau Pasifik Barat Organisasi Kesihatan Dunia Dr. Shin Yang Su.